Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, very good morning to all of you, my soon to be met instructors. So at the end of this month, kita akan berjumpa untuk fasa kedua and hopefully semua candidates yang dah pun melalui fasa satu ini ada ke lapangan dan tiada, aku rasa tak ada arah melintang lah. There's no hindrance or obstacles yang akan halang kamu untuk proceed dengan IDP program kita. Okay, baik. So kita berehat lebih kurang 2 minggu untuk beri laluan kepada perayaan dan juga cuti-cuti yang ada. Jadi ini adalah minggu terakhir untuk fasa 1 IDP Instructor Development Program. So suka saya nak ingatkan fasa 1 ini comprises of 12 weeks altogether. Fungsi dia satu sahaja, tuan-tuan dan puan-puan, ladies and gentlemen. It is to give you the foundation, the fundamental knowledge yang kami rasa perlu sebagai seorang instructor yang akan mengajar basic training of first aid later on, kena ada dan kena master lah. Dan of course, kita tak boleh assume ataupun imply yang you all boleh conquer the entire 12 weeks kata knowledge itu secara sekaligus kan. Dan rujukan video-video, tutorial dan sebagainya ini boleh kamu visit every time. Cuma untuk membantu proses pembelajaran, jangan tunggu sampai dah nak dekat-dekat dengan fasa 2 nanti baru nak pulul semua video ataupun semua study weeks lah. Okay, so for our final weeks, saya tutup ataupun kami tutup dengan satu topik yang sebenarnya agak menarik untuk kita tengok dengan lebih lanjut because dalam 2-3 tahun ni kita memang dibelenggu oleh infectious disease, betul tak? Dan kebetulan pula hari ini kita tutorial 6 hari bulan semalam WHO, DG dia, Ketua Pengarah WHO Dr. Tedros sudah pun mengumumkan secara official bahawasanya COVID-19 bukan lagi emergency threat secara global. So itu dibuat sekadar sebagai satu pengumuman rasmi lah. Disebabkan kita tak perlu lagi ada satu global punya standardization. Sekarang terpulang kepada negara-negara ataupun region-region tertentu untuk memperkuatkan, aktifkan balik whatever dia punya measures untuk menghalang the spread of COVID-19 dan sebagainya lah. Kan, sebab sekarang kita nampak ada rise sikit dekat Southeast Asia, dekat Middle East region. So kawasan-kawasan ni yang biasanya mungkin sekarang perlu memperkuatkan lagi dari segi dia punya infection prevention control. Okay, baik. So dia dah end semalam. Hari ni kita bincang sikit what is more to infectious disease. Okay, seingat saya dalam pembelajaran minggu ke-12 kita belajar berkenaan dengan chain of infection dan juga microbiology, kan? So microbiology of course to tell you the study of microorganism, semua makhluk-makhluk yang menyebabkan jangkitan dan sebagainya ni. Dan bagaimana mereka ini sebenarnya boleh berpindah ataupun menjangkiti satu spesies yang lain. Dan itu sebenarnya yang perlu kita tahu sebagai seorang yang nak memahami berkenaan dengan medical ataupun first aid. Sebab every time sebenarnya when you approach your victim, you cannot run away from this infectious disease. Kan? Kita tak tahu siapa mangsa kita, what disease of communicable disease yang diorang sedang ada pada waktu tersebut. Boleh jadi macam-macam. It could be a life-threatening infections. It could be a very normal kind of infection yang memang dah ada dalam badan kita ataupun sebagai umat manusia. So it's a normal things lah. Dan kita kena tahu bagaimana setiap daripada penyakit-penyakit ini sebenarnya dia boleh berebak pada kita. Dan dengan cara itu, dengan pemahaman yang betul, barulah you tahu you nak pilih pakai PPE ke tak sebagai contoh, kan? In the event PPE tak ada, but still you can manage the patient ataupun victims based on your understanding of how it can be transmitted to you, kan? So ini sangat penting. Kalaulah penyakit tersebut perlu melalui vektor, sebagai contoh perlu diangkut oleh some other species of organism, contohnya nyamuk, kan? So nyamuk perlu menggigit dahulu dan mengambil virus denggi sebelum ia boleh disuntik masuk dalam badan kita.
So walaupun orang itu ada dengue fever at that time, tapi tak ada vektor, tak ada cara untuk benda tu angkut pada kita. Katakanlah you duduk dalam satu dunia atau satu ruangan yang memang tak ada nyamuk. Jadi you takkan dapat ada proses jangkitan. Kan? Tak perlu pakai apa-apa pun, tak perlu pakai insect repellent pun kalau memang tak ada kat situ. So pemahaman ni yang you nak kena tahu, especially untuk disease yang agak prominent dalam kita punya masyarakat lah. So I guess this image of the broken chain adalah sangat bertepatan dengan apa yang berlaku dalam dunia sekarang. At least as a whole global nation, kita dah berjaya untuk break the chain of active infections of COVID-19. Tahniah kepada anda semua, dan hopefully we remain with this level of yang bukan pandemic punya level lah. Okay, baik, to break the chain, kenapa breaking the chain adalah cara untuk you menang dengan jangkitan? Because dia tak akan lari daripada the chain of infection element. Ingat lagi tak, dalam chain of infection elements ada 6 perkara. Yang pertama, kita perlu ada the causative agent, ataupun kenalah ada benda ataupun makhluk ataupun spesies yang menyebabkan jangkitan tersebut, kan? So kena ada infectious agent, ataupun you boleh letak saja agent kat situlah. So what are those agents yang kita ada? Kita ada microbes yang terdiri daripada golongan virus ataupun bakteria ataupun fungus dan sebagainya lah. Dan mereka semua ini boleh ada banyak jenis, banyak variant, betul tak? Satu spesies of COVID-19 ataupun coronavirus viruses, dia tak semestinya satu tu je kan. Kita tahu dia ada variant Delta, Omicron dan sebagainya. So mereka itulah membentuk adanya risk of infectious agent. So kalau kawasan tersebut belum lagi adanya subtype ataupun variant of dengue fever tahap yang jenis yang keempat, yang ketiga, maka orang dekat situ impossible nak dapat jangkitan dengue yang subtype yang keempat sebagai contoh. What I'm talking about, sebab dengue tu dia ada 4 subtype ataupun variant of dia punya virus tu. Kan? So you mungkin dapat yang pertama, yang ketiga, yang keempat, yang kedua, tak tahu yang mana berdasarkan kepada region benda tu berada lah. So knowing the infectious agents, whether it's there or not, of course memerlukan kita punya cara pengenal pastian, kan? How do we recognize, how do we identify, how do we test whether this infectious agent is there or not? Sebab tu kita buat screening dari segi RTK, PCR, kan? Of course you kena ambil dan you kena tengok sama ada you tengok makhluk tersebut secara sepenuhnya, badan dia, kepala semua melalui mikroskop, ataupun you hanya perlu detect tinggalan-tinggalan dia. Sebagai contoh, dia sudah dihancurkan oleh kita punya antibody, maka tangan dia dah tercabuk dah, kepala dia dah tercabuk kan. Jadi bila kita buat testing, kita mungkin testing the parts of the body. Dan kalau ada bermaksud memang ada lah benda tu dalam badan kita. Cumanya sekarang ni, adakah dia masih infectious ataupun tidak, bergantung kepada timing, incubation period yang kita belajar dalam minggu ke-12. Okay? Baik. So, bahagian RTK dan sebagainya boleh menjadi satu cara untuk kita halang proses jangkitan daripada menular. Kan? So dekat sini pun mengenali infectious disease punya agent ni pun dah ada dah measures untuk kita halang lah. Kita kena tengok siapa yang positif, kita kuarantinkan. Maka kita dah letak di satu tempat yang diorang tak boleh nak bagi pada orang lain. Maka orang lain yang belum ada infectious agent tersebut, belum ada dalam badan dia, bolehlah dibenarkan keluar dan sebagainya, kan. So penting sebenarnya tahu proses rantaian inilah. Kalau kita dah memang terlepas dah, kan, okay, oh I lupa nak buat testing sebelum I bagi pekerja I masuk ke dalam company, rupa-rupanya I patutnya buat testing dulu, dah terlepas dah masuk, kan. So ada dah orang yang ada infectious agent masuk ke dalam office kita, apa pula kita nak buat? Kat mana pula kita boleh halang daripada dia menjangkitkan orang lain? There are so many other things dekat element of dalam chain of infection. Yang kedua adalah dia punya source dia. Maksudnya infectious agent ni kita identify duduk kat mana. Kalau duduk dalam orang, kalau orang tu masuk office sebagai contoh, oh kita test semua orang, oh you positif. Okey, kita quarantine you dalam satu bilik. Kan, dekat level bawah sahaja. Yang lain, okey kita keluarkan dan sebagainya. Okey, baik. Kalau let's say kita tak dapat identify orang tersebut, ataupun orang dah dapat identify, kita nak tahu lagi dekat mana dia dah spread. Kan? Kalau dia dengue punya orang, it's alright lah.
Kan sekarang kena tangkap nyamuk tu lah. Mana nyamuk-nyamuk yang dah gigit dia? Okay, right. Hapuskan nyamuk. Kalau tak ada nyamuk gigit dia je denggi, okay, that's fine. Kan dia sentuh tempat lain tak ada masalah. Hingus dia kena tempat lain pun tak ada masalah, because that is not the way dengue being transmitted. Okay, macam tu. Tapi when we talk about something yang respiratory punya disease, sebagai contoh COVID-19, influenza, kan, TB, measles, campak. So all of this ada cara untuk dia transmitted dengan cara yang lebih orang kata mudah. Jadi antara source yang tempat yang boleh cari mungkin tombol pintu, kan, tempat-tempat yang dah pegang. Maksudnya dalam badan dia sudah transfer agent tersebut kepada permukaan yang kita panggil formalin. So kat kawasan sini kalau kita ada, kita boleh dah bersihkan, kita boleh disinfect, kita boleh sanitize, kan, cuba kurangkan risiko. Dan bila dah kurangkan risiko, maka ada kuranglah risiko untuk dapat jangkitan daripada orang lain. Tapi semua benda ini tadi, sebagai contoh COVID-19 virus, coronavirus, perlu bukan sahaja menempel ataupun melekat, expose kepada orang yang nak dapat jangkitan, dia juga perlu cari entry point. So daripada infectious agent tadi, kena ada agent, kena ada virus, contohnya coronavirus, kemudian dia duduk dalam badan seseorang dekat-dekat dengan hidung ataupun paru-paru dia, ataupun dia sudah pun berada pada permukaan meja yang dia duduk dalam office dia. Sekarang ni macam mana dia nak exit, kan, daripada tempat tersebut. So of course kalau dalam atas permukaan hanya perlukan ada orang lain datang dan bawa dia ke mana-mana lah by touch. Tapi kalau dia berada dalam paru-paru, maka dia perlu dikeluarkan. So cara dia keluar, bercakap. Bercakap, bersin, batuk. Maka kita boleh fikirlah, ada tak cara untuk kita halang daripada dia keluar? Kan, pakai mask, apa lagi? Duduk belakang dia, isi duduk depan dia. that simple things. Kan, kalau kita tahu respiratory infections ni dia lebih kepada droplets. Droplets it can most of the time spread hanya kepada lebih kurang dalam 3 meter, lebih kurang 9 kaki. So if you are away more than that distance from that radius, should be you takkan ada probability untuk mendapat jangkitan ataupun exposure kepada penyakit yang sedang dihadapi tersebut. So that kind of thing. So buat jarak sikit kan. Sebab tu dulu ada jarak. Kurang daripada 1 meter, maka kena pakai mask, because you already breach the barrier. You dah pun berada pada kawasan yang you akan dapat titisan-titisan air hidung yang lebih besar, sebagai contoh, kan, yang akan lebih membuatkan you dapat jangkitan. Maka diwajibkan pakai mask bila you kurangkan jarak 1 meter. But when you meeting with them, even though they are positive, but jarak you agak jauh, dan kita rasa less likely untuk you akan dapat jangkitan. So all this can be learned, can be known by us, tested, and then kita sebarkan, and then kita gunakan benda-benda ini untuk kita rawat mangsa secara berilmu, secara tanpa takut. Ini tak, bila kita tak faham betul-betul apa yang berlaku dalam sesuatu jenis penyakit berjangkit, maka itu yang kita rasa even tengok dia pun kita dah takut dah. Kan? Kalaulah kita tak faham benda ni, macam mana orang-orang pihak kesihatan nak jadi perawat kepada pesakit-pesakit ini? Betul tak? Dan dia ada COVID-19, positif. Awak suruh dia balik daripada you punya office. Habis tu dia balik, dia pergi mana? Dia pergi hospital. Orang hospital tak nak juga kena COVID-19. Betul kan? So macam mana diorang nak tahu cara nak pakai dan sebagainya lah. So that's why keluar SOP ni berdasarkan pada ilmu kita lah. Okay. Kemudian selepas dia exit, dia akan ada mode of transmission. Contoh mode of transmission, direct contact ke indirect contact. Itulah mode of transmission. Kita dah belajar dah. Direct contact contohnya kissing, sexual intercourse, ataupun direct droplet yang jatuh dalam mulut dan mata kita dan sebagainya. Indirect sebagai contoh melalui airborne, kan. Apa lagi, vector, dan juga permukaan-permukaan yang disentuh lah. Okay. Kemudian kena ada means of entry, kan. Dia kena ada cara masuk. Kalau cara masuk itu adalah melalui mata ataupun mulut dan hidung, maka tutuplah kawasan tersebut. Kalau cara dia masuk adalah melalui laluan bawah, sama ada anus ataupun kita punya urethra, maka kita janganlah biar dia masuk kat situ. Okay. Kemudian kalau dah masuk pula, siapa yang kita nak tengok lebih sikit supaya dia tak jadi sumber kepada
ejen yang baru dan sebagainya. Kita tengok siapa yang lebih mudah kita nampak mendapat jangkitan ataupun mati disebabkan tersebut. Terjejas disebabkan oleh jangkitan. So we call it susceptible host ataupun high risk group dan sebagainya. Okay. So kalau susceptible host adalah orang yang belum pernah mendapat jangkitan, maka orang-orang ini kita kena tengok. Orang yang pernah dapat jangkitan chickenpox sebagai contoh, they would not really be a susceptible host of another infections, kan? Jadi okeylah kalau dia nak menguruskan pesakit-pesakit tersebut. Okay, so there are many things to be talk about and discuss dalam chain of infection ini. Why I stress banyak dekat slide yang ni, umpama macam buat week study yang sebelum ni juga, because to give you the weightage of knowing the chain of infection is the only way for you to break the penularan jangkitan tersebutlah. Dan ia adalah sama untuk setiap microbes dan juga viruses. Okey, baik. Kita lupakan sedikit pasal chain of infection. Kita tengok kepada infectious agent. Sebelum kita remind balik apakah kategori-kategori yang ada, kita ada beberapa yang agak notable yang saya nak tunjukkan kat sini lah. Ini adalah penjenayah yang sudah ditangkap, sangat dikenali, dan di sebelah kanan kiri saya. Kalau dalam gambar awak nampak saya macam belah kanan lah kan, kiri saya lah. Okey, ada dua. So yang belah hujung sana, of course semua orang tahu, dia ada rupa bulat macam tu. Kemudian dia warnakan yang macam dia punya bumi tu ataupun yang bulat tu sebagai color-color yang biasanya kuning, tak pun kelabu, menunjukkan sifat lipid ataupun sifat kolesterol lemak itu sendiri. Dan dalam ni kalau kita buka, kita akan nampak satu protein kapsid ataupun satu bulatan kantung protein yang dalam tu ada DNA. Dan yang spiky ni, ini adalah dia punya tangan dan kaki dia yang bersifat protein. Dan inilah rupa COVID-19 ataupun nama penuh dia, Severe Acute Respiratory Coronavirus 2.0, kan, SARS-CoV-2. So ini rupa SARS-CoV-2. So bila berlakunya perubahan varian-varian tertentu, apa yang diubah? Dia akan ubah dari segi morfologi, patutnya mereka bentuk dia punya spike protein. Kan? So dia ubah spike protein dia untuk lebih ngam supaya dapat binding dengan kita punya sel. Maka dia punya keboleh jangkitan dia lebih tinggi. So that kind of thing lah. Baik, yang sebelah saya ni saja yang warna hijau dan kuning ini adalah rupa virus juga. Virus biasanya kenal dia lebih kompleks nampak dari segi rupa bentuk. Nampak lebih macam robotic kind of thing and more beautiful compared to a bacteria. Bakteria ni senang cerita, kalau ingat lagi amoeba atau paramecium zaman-zaman sekolah sains dulu kan. Dia macam sel lah. Sel yang nampak bulat-bulat, lembik macam tu. Itulah biasanya bakteria. Tapi bila kita cakap pasal virus, bentuk dia kadang-kadang macam robot, kadang-kadang macam alien kind of thing. Yang ni yang lebih kompleks ni adalah our most famous global epidemic dipanggil kan, global issue juga. Sebenarnya dia adalah pandemik juga sebenarnya sampai sekarang pun, yang menyebabkan HIV. So this is basically the retrovirus of HIV, human immunodeficiency virus. Okay, sama je persamaan kalau kita tengok. Dia ada dia punya kapsid dia, dan dia ada dia punya protein dia. Cumanya tempat dia attack lain lah. Kan, maksudnya protein-protein yang ada pada permukaan HIV ini, dia boleh bind dengan kita punya sel yang menghasilkan antibody kita. Okay? Baik. Dan ini adalah rupa kawan spesies dia orang yang lain yang dipanggil sebagai bakteria. So yang nampak macam cekdis ni, macam twisties ni, ini adalah yang kita biasa jumpa dalam kita punya GIT lah. Gastrointestinal tract, E. coli. Dia boleh menyebabkan contohnya cerit-berit dan sebagainya. So dia panjang, dia bentuk bacillus kan, bentuk rod shape. Tapi kalau kita tengok yang belah sana, it's a cluster of balls kan, macam bulatan bulat-bulat macam anggur.
So bila nampak a clumping kind of macam ni, inilah sebenarnya rupa Staphylococcus aureus, nama panjang dia. So apakah itu Staph aureus? Dia adalah a normal flora, maksudnya memang bakteria yang memang wujud pada kulit manusia dan dia memang normal kalau ada. Kita memang ada benda-benda ni. So dia agak opportunistic, kalau dia dapat masuk dalam badan dia boleh menyebabkan jangkitan dan menyebabkan anak orang tersebut lah. Duduk atas kulit saja tak ada masalah. Ini memang tempat dia orang berparti dan sebagainya lah. Inilah kulit-kulit kita yang bawah mikroskop kita nampak lebih besar, dan ini adalah kita punya akar rambut kita. Ya, nampak macam scary sikit. Okay, baik. So kalau kita tengok bakteria dia macam tu je, hodoh situ. Virus dia cantik sikit. So kalau awak diberi pilihan nak jadi apa? Virus ke bakteria? Kan? Jawab sendirilah. Mikrob ada dua grup paling utama. Kita ada cellular yang ada sel, dan kita ada acellular. Anything yang you nampak dalam perkataan bahasa Inggeris bila dia ada perkataan A kat depan dia saja, itu menunjukkan benda tu tak ada. Kan? Normal, abnormal. Dia tambah benda tu kan. Macam apa lagi? Apa lagi contoh-contoh yang ada? Fikir sendiri lah. Cellular ada prokaryot dengan eukaryot. So prokaryot ni dia merujuk kepada makhluk spesies yang berselular, yang ada sel, yang lebih simple. Contoh macam bakteria, archaea. Tapi eukaryot adalah dia punya sel tu lebih kompleks. Kalau ingat sains dulu, pelajaran teras yang kita belajar, formulation, kita ada belajar dalam sel ada nukleus. Dalam nukleus ada DNA dan RNA kan. Lepas tu kat luar daripada nukleus tersebut, dalam sel yang berair tu lagi adalah organelles yang ataupun apparatus macam Golgi apparatus, apa lagi? Mitochondria kan. So semua benda tu lah. Okay? So dalam eukaryot ada benda-benda tu. Contohnya fungus, protist, plant. Manusia pun kita akan klasifikasikan kat sini lah. Kita duduk kat mana? Kita duduk sini. Kita adalah eukaryot, kan? Cellular, tapi bukan mikrob lah. Kita besar. Okay? Bakteria ni, prokaryot ni dia sejenis macam satu bulat sel, dalam tu dia punya DNA dia terapung. Dia tak ada kumpulan-kumpulan bentuk-bentuk organelles ataupun what we call as specific apparatus. Okay. And on our body, dia memang scattered all over. Pada kita punya respiratory tract kita ada banyak. Kita ada adenovirus. Adenovirus adalah virus yang digunakan untuk mengangkut SARS-CoV-2, coronavirus punya part badan dia dalam vaksin AstraZeneca. Kan? Siapa dapat AZ, dia gunakan adenovirus. Sebab itu bila you dapat AZ, you dapat jangkitan macam demam kau-kau lah. Sebab you memang dapat jangkitan daripada adenovirus tersebut, ditumpang. Tapi dia adalah jenis yang memang kita biasa jumpa sentiasa. Kan? Sebab kalau you ada flu tu, sesumur dan sebagainya, doktor cakap ini viral ni kan. Mungkin dia adenovirus sebenarnya. Tak pun mungkin dia adalah coronavirus yang bukan COVID-19, tapi mungkin coronavirus yang jenama-jenama. Jadi kita dah ada 7 dah coronavirus yang boleh menjangkiti umat manusia. Kita ada COVID-19, kita ada SARS-CoV, kita ada MERS-CoV. Itu semua tu dah coronavirus. Kemudian kita ada yang lain, itu nama dia pelik-pelik sikit, macam HLA something-something coding dia kan. Yang tu memang dah biasa buat common cold pun. Cumanya yang coronavirus ni dia baru, jadi dia menyebabkan satu global punya threat lah. So sekarang dia pun patutnya akan jadi a normal respiratory tract punya microbes. Dan yang I telik ni, ini adalah bakteria. Contoh kita ada Streptococcus pneumoniae yang biasa menyebabkan jangkitan paru-paru. Kita ada Staph aureus yang kita tunjuk gambar dia tadi, bulat-bulat macam anggur tu. Kita ada Pseudomonas aeruginosa, itu antara nama-nama lain makhluk-makhluk yang ada dalam paru-paru kita. Tak perlu ingat nama ni lah kan. Tapi sekali-sekala masa mengajar tu kalau nak sebut pasal benda ni sebutlah. Nampaklah power sikit. Kita ada ocular surface. Ocular maksudnya permukaan mata kita. Ada all those viruses and then bacteria. Dalam GIT kita ada rotavirus, E. coli, salmonella yang membuatkan taung dan sebagainya. Dalam blood ataupun vector borne yang boleh diangkut oleh makhluk lain kan. Kita ada HIV, hepatitis B, hepatitis C, dengue, chikungunya, banyaklah.
kan. Ini menyebabkan malaria, ada penyakit-penyakit lain melalui bloodborne lah. Kemudian urogenital tract, human papilloma virus, dekat menyebabkan cervix punya kanser kan. Kita ada penyakit-penyakit jangkitan melalui hubungan seks macam Neisseria, Candida albicans, kan, chlamydia, semua ni lah. So they all is basically they are basically the microbes, either they are viruses ataupun dia bakteria, dan dia memerlukan ke semua elemen chain of infection tadi untuk dia menjangkiti orang lain. Kalau dia memang takkan keluar, contohnya kan daripada nafas, kan, maka dia takkanlah boleh. HIV dan sebagainya takkan mengalir pada orang lain penularan dengan melalui peluh dia. Maka tak apalah pegang peluh orang tu, kan. So tahu ni dan you power lah, kan. Kita tahu cara nak bawa diri kita di samping ataupun di sekeliling orang yang ada infection. Baik, tak adil hanya kenal the villain. Lebih baik juga kamu kenal sikit sebanyak siapakah hero ataupun Avengers dalam badan kita. Yang tepi saya ni yang macam kuih raya ni, alright? Inilah kita punya sistem pertahanan badan kita ataupun secara kolektifnya kita panggil sebagai white blood cells. Okay? Baik. So immune cells kita ada banyak. Dia tak semestinya keluar bila ada jangkitan mikrob sahaja. Dia boleh keluar bila kita ada bengkak dan sebagainya lah. So ini antara nama-nama dia. So bila doktor biasa ambil darah nak check white blood cell, dia akan nampak kan pecah-pecahan nama ni. Sekarang kita dah bagi dah slip tu, kertas tu pada pesakit kan. So kalau let's say bila you pergi check dengue sebagai contoh kan, dia buat full blood count dan dia pun akan keluar lah nama-nama kan, lymphocyte apa semua. So ini benda-bendanya kan. So, awak tahulah sebenarnya darah tu menunjukkan berapa banyak white blood cell kita dalam badan. So kalau dia macam lebih sikit menunjukkan jangkitan sedang berlaku dalam badan kita, kan. Okey, baik. Tapi yang penting dalam mana-mana jangkitan adalah bila kita perlu menghasilkan spesifik antibody. Antibody dihasilkan oleh kita punya B cells dengan T cells. So this is our memory cell, this is our antibody cells lah. So dia akan hasilkan antibody yang spesifik. Yang lain ni dia macam prajurit-prajurit tanah air biasa sahaja. Tapi walaupun biasa, mereka lah yang perlu ada untuk kawal invasion hari-hari. Yang ni adalah GGK ataupun Special Force ke whatever you want to call them. Okay? And saya specifically sangat suka dengan makhluk ni. Kan? Macrophage dan juga atas tu, natural killer cells. Because from what I recall daripada study saya, NK dia sangat laju. Kalau you boleh tengoklah, cuba cari natural killer cells movement ataupun action ke dekat YouTube, you akan nampak yang ni gerak sangat laju. Dia memang you akan nampak dia bergerak di sekeliling sel-sel tu, cuba mencari mana mikrob tadi. Mikrob tu pun gerak laju juga kadang-kadang, so dia kena kejar lah. So bila dikejar, yang ni dah tangkap dia, baru datang biasanya kita punya macrophages kan. Macrophage akan pergi dan dia akan telan penyakit tersebut, mikrob tersebut untuk kita neutralize kan. So ini adalah kereta kebal lah saya panggil. Saya suka cara dia bergerak dan sebagainya. And last, setelah kita tahu chain of infection ada infectious agent, kemudian kita ada dia punya source dia kan, reservoir dia, kena ada exit point, mode of transmission, and then entry point, kemudian dia akan pergi kepada susceptible host. Okey, baik. Bila satu jangkitan sudah pun masuk ke dalam badan, tak kisahlah virus ataupun bakteria, mereka perlu cari pintu masuk ke dalam sel. Kan? Sebabnya jangkitan hanya boleh berlaku apabila mikrob ini bertambah dari segi bilangan. Kan? Kalaulah bila kita lalu tu dekat pasar ke beli baju raya kan, siapa yang tiba-tiba lepas dia pergi beli baju raya dia dapat COVID-19 kan. So maksudnya awak pergi sana, awak terdedah kepada virus tersebut. Kemungkinan dia duduk dekat baju, kat hanger kan. Ada orang di COVID-19, dia gosok-gosok hidung dia macam bukan hinguh tu, dia pegang baju cantiknya, dia tak nak beli. Lepas awak pun datang, oh aku beli. Awak pegang, awak kena kan. Okay? Kemudian awak korek hidung
Yang masuk tu 2 ekor je kemungkinan besar. Virus tak boleh buat jangkitan, tak boleh menyebabkan kamu batuk, sesema lah. So dia memerlukan beberapa hari untuk dia beranak pinak, betul tak? Inilah incubation period. Setelah 2 minggu memegang apa tu? Hanger tu tadi, tak ada pun sebarang simptom. Ataupun bila test pun tak ada pun COVID-19 2 line. Bermaksud kamu tak dapatlah jangkitan daripada exposure tadi. Kan masuk-masuk je 2 ekor tu terus detect. Oish, COVID masuk balik. Mana antibody? Itu dah buat kan. Keluarkan dengan cepat. Pergi bunuh. Dia sempat beranak 2-3 kali je. Terus dia dibunuh. Tak sempat nak menghasilkan simptom. Settle. Tak dapat infection. Ataupun dia dibunuh oleh sel-sel mana-mana yang ada yang tadilah, yang immune cell tadi. Kan? Tapi seandainya mereka berjaya untuk menghasilkan replication, klon-klon dia, anak-anak dia sampai banyaklah, kan? Dan mampu mengeluarkan simptom, itu bermaksud jangkitan akhirnya berlaku. Okay? Sebab itu kita ada incubation period dan sebagainya. So jangkitan ini pula boleh tak dia beranak dan sebagainya bergantung dia dapat tak masuk dalam sel. Sebab biasanya dia perlu untuk masuk dalam sel, atau untuk virus lah. Kalau macam bakteria dia hanya perlu masuk dalam badan. Kan? Lepas tu dia boleh beranak sebab dia ada capabilities untuk beranak. Itu beza antara virus dengan bakteria. So virus dia tak boleh replicate, dia tak boleh breeding dengan sendirinya. Dia perlukan sel perumah untuk dia masuk dalam sel, barulah dia suruh sel tu beranakkan anak dia. Dia kena rogol sel tu dulu. Baik, tapi kalau bakteria, dia hanya saja I nak duduk dalam badan you, tapi I boleh beranak dengan sendirinya. Okey, itu lain sikit lah. So, dalam memahami jangkitan oleh virus, dia perlu masuk dalam sel, maka untuk masuk, dia perlu tahu pintu nak masuk dalam sel lah. Tak semua sel yang dalam badan kita ini, virus mana-mana boleh masuk. Tak, dia kena ada ngam, dia kena ada compatibility. Sebab itu pentingnya morfologi virus tersebut. Kita ambil COVID-19 sebagai contoh. This is COVID-19 diagram. Dia ada dia punya DNA di dalam ni. Kan, inilah nak menghasilkan anak-anak baru. Dan dia ada dia punya capsid, protein yang melindungi DNA tersebut. Dan di luar daripada capsid tersebut, adanya lipid ataupun kolesterol. Bila virus ada je lipid, itu sangat bagus. Kan? Microbiologist akan sangat suka bila dia tahu, okey, spesies baru yang kita kenali ni ada lipid. Maka bila ada lipid, senang kita nak buang dia daripada permukaan badan, iaitu hanya dengan menggunakan sabun. Kan? Belajar sains dulu kan? Sabun bila dia nak tanggalkan lemak daripada pinggan dan sebagainya, dia hanya perlu berjumpa dan dia akan pegang lemak tersebut like a clump, and then dia gone away lah. So kalau let's say virus tu tak ada lipid punya layer tu, maka susah sikit dah nak tanggalkan dia sebab dia melekat. Kan? Kena guna benda lain lah, kena hancurkan dia, kena guna disinfectant, alkohol dan sebagainya. Okay? Baik. So spike protein, ingat lagi tadi? Kan? Spike protein ini perlulah ngam, perlu compatible dengan satu ataupun dua reseptor. Apakah reseptor? Dalam bahasa mudahnya, kalau ni adalah bot yang sedang mengalir terapung kan, dia kena cari docking ataupun orang kata jeti mana yang sesuai untuk dia docking dengan saiz tangan dia, spike protein dia. So dalam COVID-19 infections, kita punya sel di dalam paru-paru kita mempunyai jeti-jeti yang kita panggil sebagai ACE2 receptor. So bila ACE2 ini secara kebetulannya kena dengan bentuk spike protein COVID-19 punya virus, maka bolehlah berlaku binding dekat sini, dan bila dia binding dia akan buka satu laluan, maka DNA daripada virus boleh dimasukkan ke dalam sel badan perumah. Maka sel akan disuruh untuk menghasilkan klon-klon virus itu tadi dalam jumlah yang banyak. Okay. So since kita tahu dia ngam dengan ACE2 receptor, maka apa yang kita buat adalah badan kita secara naturalnya akan menghasilkan antibody dalam bentuk-bentuk yang color warna purple ni untuk dia halang daripada mereka melekat antara satu sama lain. Kan? So antibody biasanya akan membentuk sama macam reseptor kita supaya
instead of virus ni melekat kepada reseptor dekat sel, dia akan melekat kepada antibody. Jadi bila tangan dia dah pun pegang something, bayangkan bila nak pergi beraya open house kan, you nak salam dengan tuan rumah, you virus tu tuan rumah kan, you nak salam, you nak ambil duit raya dia, okey, kat tangan dia banyak duit raya. So bila you nak pergi je, ada orang lain datang bagi, cik tolong pegang gelas air kan, awak pegang gelas satu, lepas tu seorang lagi datang, cik tolong pegang gelas, okey, itu antibody. Sampai kat tuan rumah, boleh tak salam dengan dia kan? Kalau boleh salam lagi, saya tak tahu nak buat macam mana, okay, right? So tak boleh nak salam, dia tak boleh, so tak bolehlah berjumpa dengan tuan rumah kan. Lepas tu datang orang lain, jom cik balik, lambat dah cik kita ni, awak tak sempat jumpa dia, tak sempat dapat duit dia, tak sempat pegang dia. Itulah konsep antibody. Kalau tak faham lagi, go and get COVID-19 and then test yourself. Okay, baik. So itu adalah kepentingan untuk mengetahui chain of infection, what microbe yang kita berhadapan, supaya kita boleh tahu dekat mana kita nak tackle infectious punya proses tersebut. Okey, panjang lebar sudah kita berbicara berkenaan dengan infectious disease. So things to note as the final summary, chain of infection is good enough for you to know berkenaan dengan infectious disease, because bila you start belajar je pasal chain of infection, you akan tahu you need to know something about infectious agents. So agents adalah microbe lah. So microbe ada banyak kategori, ada virus, ada dan sebagainya, betul tak? And then somehow you will be learning on the mode of transmission and everything. And of course dia akan cerita pasal bagaimana kita boleh menghalang virus ataupun bakteria tersebut daripada memasuki badan kita lah, and what to do afterwards kan. And then you know also what is happening within our body. Yes, our complex and superior body of human has the ability untuk produce this countermeasure whenever you got infection kan. The question is only one: are you able to create the protection, which is the antibody, in time before the other parties, the invasion parties, replicate and overpower the entire system? Itu je. So make yourself healthy. Dari segi your body doesn't need other kind of diseases for you to be busy on. Betul tak? Kalau you busy nak settle masalah dalaman, contohnya jantung tak berapa kuat, ada diabetes kan, tekanan darah yang tak terkawal, gula yang tak terkawal, maka you punya fokus untuk lawan jangkitan yang masuk dalam badan akan dah pun berkurangan. So it's very likely resources you tak cukup, maka you akan susceptible ataupun succumb to the infection. So that's why group-group yang high risk, kita akan lebih protect mereka kan. So how to get healthy? Of course, live your life to the fullest with orang kata non-sedentary lifestyle. Exercise buatlah kan, walaupun klise bunyinya exercise. Memang badan kita perlu bergerak, perlu diajar untuk sentiasa aktif. Makan biarlah berpada-pada. Nak makan apa saja boleh, tapi dalam jumlah yang minimum, sederhana. Pastikan sehat supaya sistem immune cell kita sentiasa optimum. And then whenever you got any infection, you should be able to produce the countermeasure in time. Itu maksud dia. Tapi let's say lah, your body is not optimum enough to produce the countermeasure. So that's why comes in the picture all those medications, antibiotics, antivirals, vaccination and so on. And kalau let's say mengambil vitamin C itu adalah satu active agent yang boleh terus membunuh sesuatu makhluk mikrob, maka yeah, it can be the medication. Tapi most of the vitamins is just to boost our bodily system kan. So it should be taken way before you got infection. Bukan dapat infection ambil, betul lah. So agak lambat. So ada orang badan dia memang sebenarnya tip-top je kan. So dia boleh je lawan infection. But when you consume few things, you rasa okay, that's basically contributes to the tip-topness of your body. And then dia jadi salah pemahaman dekat situ. Okay? And does it mean we do not need any medication? Yeah, the answer is somehow yes. But as I mentioned just now,
whether your body is able to produce the countermeasure in time without any assistance, kan, tanpa memerlukan sebarang benda daripada luar. Badan kita sebagai contoh, as we learn in weeks yang earlier, boleh mengklotkan, membekukan darah dengan sendirinya melalui pelbagai faktor-faktor yang ada dalam badan. Problem is, will you be able to stop the bleeding before the blood loss is too much beyond yang you mampu tahan without any assistance daripada first aider untuk buat direct pressure dan sebagainya? That's the only question. So since we know how to help assist the process of fighting this infection and diseases, kenapa kita nak biarkan badan kita secara sendirinya lawan tanpa kata bantuan-bantuan tertentu, betul tak? So ini yang kita perlu faham every time kita berbicara berkenaan dengan penyakit, jangkitan ataupun kecederaan dan sebagainya lah. So I hope you have a good understanding of infectious diseases, communicable diseases, and it might not be the core dalam kita punya training, basic first aid training dan sebagainya, but of course somehow here and there you akan dapat once in a while soalan-soalan berkenaan dengan infection disease, kan. So hopefully the fundamental knowledge yang kami dah share ini boleh serve as a building units for you to form your effective answer. Okay, baik. So itu sahaja untuk minggu yang ke-12, our finally weeks for phase 1. Hopefully whatever that we have given you, we share with you. I personally hope that you can absorb and understand it well. And of course, we all here all the time to assist you in understanding process of all these informations. Week 2, phase 2, phase 3, and afterwards. And I wish you, I bid you all the best, and let's meet by the end of this month in phase 2. Thank you. Wait. Satu soalan, lupa pula. Ya Allah, dah buat closing dah. Ada satu soalan daripada pihak kamu berkenaan dengan jangkitan, bolehkah ia berlaku pada individu lain dengan peluh? Jawapan dia adalah ya, tapi bukanlah satu perkara yang sangat major untuk berlaku dan bukan cara utama. Meaning to say, it's just opportunistic, kan? Baik, peluh dihasilkan oleh kelenjar peluh kita. Kelenjar peluh kita pula dia adalah satu apparatus ataupun satu sort of equipment yang memang terpisah, dia duduk bawah kulit tu je, kan? Okay. So dia memang dekat dengan saluran darah dan sebagainya, tapi dia takkan ada direct contact lah. So tugas dia hanya untuk menghasilkan peluh air supaya nanti dia akan coolingkan badan kita. So most of the time, unless the kelenjar peluh itu sendiri sebenarnya infected daripada penyakit-penyakit di atas kulit, maka peluh yang dihasilkan mungkin mengandungi benda tersebut. Tapi seandainya daripada dalam badan jangkitan itu berlaku, dalam darah, dalam sel-sel lain, adalah quite impossible untuk dia pergi ke kelenjar peluh ataupun pergi ke peluh yang dihasilkan dan keluar daripada badan kita dan pindah pada orang lain. So, saya jawab boleh kat sini atas sebab penyakit-penyakit kulit sebagai contoh yang memang terhasilnya mikrob-mikrob itu di atas kulit, dia bolehlah masuk dalam peluh yang terhasil, dan kalau peluh itu terkena kepada orang lain dan mungkin akan berlaku jangkitan. Sama ada dia menjangkitkan orang itu ataupun tidak, kita tak boleh cakap lagi, because that particular microbe kena cari entry point, betul tak, ke dalam badan orang tersebut. Okay? Dan sebagai contoh lain yang mungkin berlaku dari peluh, contohnya macam you berpeluh, dalam peluh tu tak ada penyakit, tapi daripada hidungnya bila you bersin tu, kan, dia mendarat pada you punya tangan, pada peluh tersebut, maka peluh tersebut boleh jadi satu alat untuk mentransmitkan disease. That kind of thing sahaja. But when it comes is like really from the sweat, no. Okay? Ada few lah yang boleh, tapi penyakit kulit lah. Tidaklah macam hepatitis ke apa tu, tak lah. Okay, itu sahaja. Terima kasih. Enjoy your weekend. And for any questions before we meet you guys in the phase 2, feel free to always reach Zarif or any other consultants from ESAC's representative before whatever happened on that
phase 2 day lah. Okay, baik, dan sedialah dari segi ilmu sikit, buat revision, sebab nanti dekat phase 2 kita akan buat theoretical assessment yang pertama, dan you kena pass tu before you boleh proceed pada phase 3. Terima kasih for all these 12 weeks. Selamat maju jaya dalam IDP, and hopefully your journey as an instructor will be more interesting and amazing yet challenging at the same time. Assalamualaikum.